Okey, kali ni kan kita akan bongkar rahsia dari buku Atomic Habits. Tapi kita akan ubah suai khas untuk anda, para pelajar. Anggap je ni macam plan tindakan. Satu blueprint untuk bagi anda kelebihan yang orang lain tak ada. Cuba fikir balik. Pernah tak jadi macam ni? Masuk je tahun baru atau semester baru, semangat tu wow berkobar-kobar. Buat jadual belajar, susun buku cantik-cantik. Tapi lepas seminggu dua, habuk je semua. Kenapa plan kita ni selalu sangat gagal? Ni dia puncanya. Selalunya kita salahkan motivasi. Aku tak ada motivasi lah hari ni. Kan? Tapi sebenarnya masalahnya bukan motivasi, tapi sistem kita. Motivasi ni macam tenaga. Dia ada naik turun, meletihkan. Tapi sistem ni macam jalan yang kita dah bina siap-siap. Senang je nak lalu. Mungkin selama ni cara kita fikir tu yang salah. Okey, dengar betul-betul sebab ini adalah asas segalanya. Benda paling penting. Perubahan yang betul-betul kekal tu, dia tak mula dengan matlamat macam aku nak dapat straight A's. Tak, dia mula dengan soalan yang lebih mendalam. Aku ni nak jadi pelajar yang macam mana? Jom kita tengok perbezaan dia. Cara lama, kita fokus pada matlamat. Kita cakap, aku nak baca lebih banyak buku. Tapi cara baru, kita fokus pada identiti. Kita cakap, aku adalah seorang pembaca. Nampak tak beza dia? Kecil tapi impak dia besar gila. Bila anda anggap diri anda seorang pembaca, tindakan membaca tu jadi sesuatu yang natural. Anda bukan lagi paksa diri. Anda cuma jadi diri sendiri. Ya, petikan ni memang merumuskan semuanya. Apa yang anda percaya tentang diri anda, itulah yang akan mendorong tindakan anda. Kalau anda percaya anda seorang yang konsisten, anda akan bertindak secara konsisten. Identiti dulu, baru tindakan. Jadi, macam mana nak bina identiti baru ni? Senang je. Fikir macam ni. Setiap tindakan kecil yang anda buat adalah satu undi untuk jenis pelajar yang anda nak jadi. Baca satu muka surat je? Okey, tu satu undi untuk aku seorang pembaca. Buat satu soalan at math, tu satu undi untuk aku pelajar yang rajin. Nampak macam sikit kan? Tapi bila undi-undi ni terkumpul, lama-lama anda sendiri akan percaya dengan identiti baru tu. Tapi, awas. Ada beberapa perangkap yang kena elak. Pertama, tolong jangan label diri sendiri dengan benda negatif. Aku ni pemalas, aku ni suka tangguh kerja, buang semua tu. Kedua, jangan ikat identiti anda pada markah. Gagal satu kuis tak bermakna anda seorang pelajar yang gagal. Dan yang paling penting, kalau termis belajar satu hari, jangan biarkan ia jadi 2 hari berturut-turut. 1 hari terlepas tu biasa, itu kesilapan. 2 hari berturut-turut, itu dah jadi permulaan tabiat buruk yang baru. Esoknya, wajib bangkit balik. Okey, bab identiti dah jelas. Sekarang, jom kita masuk bab teknikal. Macam mana nak mula bertindak? Kita akan tengok 2 undang-undang pertama. Jadikan ia jelas dan jadikan ia menarik. Ini semua pasal cara kita hack persekitaran kita untuk bantu kita berjaya. Macam mana nak buat tabiat tu jadi jelas? Senang je. Pertama, guna pencetus visual. Buku teks tu jangan simpan dalam beg. Letak atas meja belajar. Dia nampak. Kedua, guna habit stacking atau rangkaian tabiat. Formula dia senang. Lepas je aku buat tabiat sedia ada, aku akan terus buat tabiat baru. Contoh, lepas je aku gosok gigi pagi, aku akan baca 5 muka surat buku sejarah. Nampak? Dan akhir sekali, wujudkan zon belajar. 1 meja, 1 kerusi. Khas untuk belajar. Bila duduk situ, otak terus masuk mode fokus. Okey, seterusnya kita kena jadikan tabiat belajar ni menarik. Macam mana? Guna teknik temptation bundling. Maksudnya, kita gabungkan benda yang kita suka dengan benda yang kita kena buat. Contoh paling best, aku ni boleh dengar playlist K-pop terbaru aku ni masa aku tengah buat latihan kimia. Nanti otak kita akan mula fikir, oh nak dengar lagu best, kena buat kimia dulu, kan dah jadi menarik tu. Dan tolong hentikan sabotaj-sabotaj senyap ni. Nombor 1, jangan sekali-kali belajar atas katil. Katil tu tempat rehat, tempat tidur. Meja tu tempat kerja. Jangan bagi isyarat yang bercampur bau pada otak. Nombor 2, telefon tu letak jauh-jauh. Letak dalam bilik lain kalau boleh. Kalau nampak depan mata, memang confirm fokus akan lari, percayalah. Baik, kita dah sampai ke bahagian paling kritikal. Ini rahsia sebenar untuk kekal konsisten, terutamanya pada hari-hari yang kita rasa malas gila. 2 undang-undang terakhir. Jadikan ia mudah dan jadikan ia memuaskan. Dan semuanya bermula dengan satu nombor ajaib ni. Nombor 2.
Ini adalah asas kepada peraturan 2 minit. Apa dia peraturan 2 minit ni? Macam ni. Bila anda rasa tak ada mood nak belajar, paksa diri buat versi paling kecil tabiat tu. Nak study fizik? Jangan fikir nak habiskan satu bab. Fikir macam ni. Aku cuma perlu duduk dan buka buku fizik. Itu je. 2 minit. Nak baca buku? Aku cuma perlu baca satu perenggan. Selalunya, halangan paling besar tu bukan kerja tu sendiri, tapi untuk mula. Peraturan ni selesaikan masalah tu. Jadi, untuk jadikan tabiat tu mudah, ingat 3 benda. 1. Kurangkan geseran. Siapkan semua buku dan nota malam sebelum tu. Jadi, esok pagi tinggal duduk je. 2. Guna peraturan 2 minit yang kita baru cakap tadi tu. Dan 3. Pecahkan tugasan besar. Jangan tulis tadi bab 6. Tulis buat latihan 6.1. Nampak tak? Jauh lebih mudah nak mula. Akhir sekali, undang-undang keempat. Jadikan ia memuaskan. Otak kita ni suka ganjaran yang cepat. Jadi bagi dia ganjaran. Lepas je habis satu sesi Pomodoro atau lepas habis baca 10 muka surat, ambil habit tracker anda dan pangkah. Tanda tik. Perasaan puas bila tengok kalender penuh dengan pangkah tu, itu sendiri adalah satu ganjaran. Ia akan buatkan otak kita rasa nak ulang lagi esok. Okey, kita dah lalui keempat-empat undang-undang. Identiti, jelas, menarik, mudah dan memuaskan. Sekarang, jom kita satukan semua ni dalam satu rangka tindakan harian yang super simple. Tengok ni, inilah contoh sistem harian anda. Mula dengan identiti. Aku pelajar yang konsisten. Lepas tu pencetus. Q. Lepas sarapan, terus ke meja belajar. Keinginan, craving, mainkan playlist tadi khas. Tindakan, response, ulang kaji minimum 10 minit je. Dan ganjaran, reward, tendakan habit tracker. Simple kan? Sesiapa pun boleh mula dengan ni. Dan inilah kelebihan tersembunyi anda. Kenapa? Sebab kawan-kawan anda yang lain mungkin masih bergantung pada motivasi semata-mata. Hari ni rajin, esok malas. Tapi anda ada sistem. Satu sistem yang menjadikan usaha tu automatik. Yang menjadikan kejayaan tu bukan lagi nasib, tapi sesuatu yang boleh dijangka. Jadi, kita kembali kepada soalan pertama dan paling penting tadi. Soalannya bukan apa yang anda nak capai, tapi anda nak jadi pelajar yang macam mana? Dah dapat jawapan? Bagus. Sekarang, mulakan dengan satu undi kecil hari ini.